Tapi suka tak makan ayam goreng? Suka. Okay. Ya. Sedapnya ayam goreng. Sedapnya ayam goreng. Sedapnya ayam goreng. Few lines ke? Saya tukar-tukar sikit. Macam tadi dah ayam goreng. Lepas tu Ikan goreng pula. Ada apa lagi? Dialog yang selalu sebut. Ada apa lagi? Apa? Kak Ros ke? Kak Ros marah ke? Sekarang saja. Sedapnya ayam goreng. Kak Ros. Oh, Kak Ros. Kak Ros. Syok. Saya kau panggil akak. Akak. Panggil Kak Ros. Kata akak. Mana akak ni? Kau mana ayam goreng? Apa? Mana ada Ada kan? Akak. Mana ayam goreng? Akak. Mana ayam goreng? Kak masak apa hari ni kan dia kan? Banyak lagi. Alah, saya nampak macam Akak masak apa hari ni? Akak masak apa hari ni? Okay, cuba tak yang bukan suara Bibin. Akak masak apa hari ni? Suara Sheila. Tak, suara biasa. Suara bukan Bibin. Akak masak. Dah automatic kan? Automatic.